On. Okey, yang baru ni dia sangat senang kan. Dia punya inner port dia sama. Yang lama dengan baru sama. Jadi dia kita boleh guna dekat yang kalau kita ada yang lama, kita masih boleh guna yang lama yang baru. Ya, masalah. Ada baru nak ada. Yang ini yang nak dekat sama. Yang ini dekat penutup dia. Kan dia ada getah. Yang dia cabut. Kita boleh cabut je. Ini memang boleh kita cuci. Kita boleh cuci. Okay. Maksudnya kalau kita masak macam sup ke apa ke kan berminyak-minyak kan. Maksud kita boleh tarik dia lah. Tarik dan kita cucilah celah-celah dia ni dengan span. Tapi yang ini janganlah tarik. Ni getah dia jangan tarik. Dan bila lepas kita basuh je, setiap kali lepas basuh letak balik. Sebab takut tercicir. Bukan tercicir lah maksudnya, nanti letak ke mana dah terlupa. Dah menemani hilang kan. Terus tak ada. Terus tak ada. Sebab tanpa getah ni. Itu anak buat main. Kan. Lepas tu yang dekat dalam ni, dia ada satu getah kecil ni. Getah kecil ni pun tak boleh hilang. Kalau kita basuh, kita jaga, memang insyaAllah tak hilang lah. Saya punya tu dah 5 tahun tak pernah hilang. Tak hilang kan? Jadi, bila kita cuci pakai span macam biasa ni, jangan rendam. Tak payah rendam. Sebab bila kita masak ni, tak ada kotor mana pun. Ada. Atas dia tak tu boleh lap-lap lah. Ini tak ada masalah boleh lah. Even kalau kotor sangat nak basuh pun boleh, tak masalah. Cuma jangan rendam macam lah. Lepas tu, yang ini jangan hilang masa kita basuh. Itu je. Yang ni, bila kita dah ni, kita masukkan balik lah. Kita dah cuci, masukkan balik je. Senang je, dia tak ada bersepah. Tekan je. Ni kan ada lubang ni kan? Dia tekan je, masukkan je. Okay, tak susah lah. Tak susah. Lepas tu, macam mana nak tutup dia? Nanti tengok dekat depan ni ada perkataan align ni kan. Align ni maksudnya adalah macam penanda untuk kita macam nak tutup. Align ni dekat atas ni ada pembukaan tanda buka, tanda tutup kan. So kita pergikan dekat align tu. Lepas tu kita tutup. Oh, simple je. Jadi sebab apa dia buat macam ni? Sebab dia punya penutup dia bergigi macam ni kan. Bersegi-segi macam ni. Kalau dia tak buat penanda macam ni untuk kait kita macam mana nak tutup, nanti kita macam mana nak tutup ni kan. Tak masuk, tak masuk. Tak masuk, dia tak match. So kalau yang ni align, kita pergi dekat tanda buka tu, kita alignkan dia. So macam tu je. Okay. So bila kita nak masak, dia ada banyak fungsi lah. Okey, sebelum tu ni saya nak tunjuk yang ini dia ada tempat penakung air. Ni dah penuh air kat sini, kita boleh buka, buang dan cuci, lepas tu kita kenakan balik. Masukkan balik. Macam rice cooker. Macam rice cooker jugalah. Tengah hari rice cooker biasa dia tak ada tempat takung air tu kan. Yang ini adalah. Okey, fungsi dia saya nak tunjuk. Okey, dia ada banyak fungsi. Kalau you nak masak, katakanlah you nak masak nasi kan. You guna rice. Tengok saya tekan rice. Terus 7 minit. Sebab kali terakhir saya masak nasi penuh, saya buat 7 minit. Tapi kalau setakat kita masak 4 pot, 5 pot kan, kita guna 5 minit je. Kalau kita nak cancel. Tapi kalau basmati ke 7? 5 minit je kak. Kak yang try? Kalau 5 dia macam dry, dia macam wet sikit. Saya buat 5, tapi saya tak terus makan. Biar dulu. Saya biar dulu dia punya wap dia sampai habis. Keluar sendiri habis. Mungkin kita tinggalkan dalam 5 minit macam tu. Betul. Dia mengering lah. Dia kering lah. Macam periuk nasi biasa kalau kita masak. Kalau dia dah ting tu, dia masih lagi basah kan. Dia kena biar sekejap. Sama juga dia macam tu. Tengah lagi dia cepat masak lah. Saya buat kalau 5 pot, 6 pot, saya buat 5 minit je. 5 minit. Katalah kita nak buat 5 minit. 5 minit pot yang beras kecil tu lah kan. Dia ada bagi pot dia. Bagi pot Nanti kalau Syimah nak ambil itu kan, dalam tu ada pot dengan dia punya penyeduk dia. Lepas tu kan, katalah kita nak buat 5 minit kan, kita tekan rice, kita reducekan dia. Macam tu je. Nanti dia automatik akan on. Asap keluar dia, tu? Sebab kita on off tu dia panas kan. Dia cepat panas ni. Cepat. Kita cancelkan. Jadi, bila lain kali kita nak masak kan, dia store memori terkini. Contohnya, macam katakanlah Syimah. Katakanlah you nak masak sup kan. You buat ni sup. Katakanlah you masak sup tulang kan. You masak 35 minit sup tulang. Tapi daging dia lembut lah, tapi belum betul-betul you rasa satisfied tau. Jadi you kata tak apalah, nanti next time nak tambah 5 minit. Katakanlah dah seminggu dua minggu dah lupa dah. Itu buat pun minit tak kat dia kan. Tak ingat, kita tak ingat kan. Tapi yang bagus ni, dia ni simpan memori terkini.
Bila kita tekan dekat sup ni 35 minit. Oh, hari tu buat 35 minit. Nak tambah 5 minit lagi lah. So, kita tambah je lah. Kita pergi dekat tambah sup ni. Sup tambah je lah 5 minit. Buat 40. Okay. Lepas tu dia on. Macam tu. So, kalau kita nak buat kek, kita guna kek. Tapi kalau kita masak kek dekat atas ni, kan? Dekat punat ni. Ini. Bila kita, sayang. Apa ni? Oh no, sayang. Minta bibi saya panggil bibi kat belakang. Cepat. Tadi dah panaskan mie tadi makan. Yang ini memang. Ya. Tadi dah makan nasi dan telur. Baiklah, kecil. Amin. Okey. Mie dia tadi Nadia ada. Nadia letakkan telur sebiji. Okey, kalau kita nak buat kek tu kan, kita pergikan dekat steam. Okey. Yang kek tadi. Kalau nasi? Kalau nasi dekat freezer kan. Ni kan, masa kita tutup dia, kita tekan dia ni, tapi pastikan dia pergi kat freezer. Dia memang longgar-longgar macam ni eh? Dia memang longgar macam tu. Oh, dia bukan, tapi tak ada cabut pun. Memang boleh cabut, tapi dia tak ada cabut pun. Tapi tu tak boleh basuh lah ya. Boleh, kita nak basuh, tapi ni tak perlu basuh pun. Dia tak potong. Dia tak potong. Dia wap. Sebab dia hanya tempat keluarkan wap saja. Kalau Shima nak masak porridge, kalau steam guna steam lah. Porridge, stir fry kita tak payah tutup. Penutup dia. Stir fry ni stir fry fungsi goreng kan. Goreng, mendidih, pekatkan kuah, semua kita pakai stir fry. Okey. Jadi selain daripada steam dengan kek, kita gunakan freezer. Steam dengan kek je kena guna steam. Yes, kena guna steam. Tu je. Lagi satu, kalau perasan kan, bila kita guna steam, maksudnya dia punya wap memang akan keluar sikit-sikit. Jadi dia punya punat dia akan ternaik sikit. Tapi kalau pressure dia memang tutup. Nampak tak? Dia turun. Macam tu. Itu sebab bila kita masak dengan pressure, bila kita nak buka penutup dia ni, kita kena tolak dia untuk wap tu keluar. Macam tu. Tapi tak kering kek eh kalau kita buka tak. Nanti saya share, saya buat kek carrot sebiji kak. Saya keluarkan, memang sebiji tak melekat langsung. Sebiji. Menarik tu kek carrot. Walnut, carrot walnut. Buat Shima bagi kak yang rasa. Ni tentang kan. Kena mental set nak guna, nak guna. Eh, kak yang dah guna hari-hari ya. Kena guna, kena guna. Tapi benda ni memang boleh hari-hari. Saya punya yang lama tu dah 5 years dah kan, memang sentiasa guna kat rumah. Performance okey lagi lah. Alhamdulillah, okey lagi. Macam Kak Yang letak dekat dengan apa, dry kitchen tau. Atau meja tu. Kitchen, jadi kan, bila nak hidang apa, mudah. Lepas masak-masak, aku boleh lepak atas sofa. Ni saya tengah buat nasi empek ni. 30 minit je. Oh, okey. 30 biji yang kecil tu kan. Kita letak dalam. Dah malas, bertambah malas. Tak, bukan sebenarnya kita ni penat juga. Penat. Lepas tu kan less peluh lah. Kaknya kuat berpeluh tau. Jadi bila kita just tumis-tumis letak, lepas kita tutup. Dah. Kau dah gemari-gemari kan, tengok nak apa kan. So, bila kita dah masak, katakan kita dah masak dia kan. Okay, kalau misalnya kita masak nasi, kita biarkan jelah dia sekejap. Supaya wap dia sentiasa keluar. So, bila kita nak buka nasi dia senang. Kita boleh buka je. Kalau kita nak terus makan nasi tu, memang kita tak akan boleh buka penutup. Betul. Tak yang dah kena. Jadi itu sebenarnya memang untuk dia punya ciri-ciri safety dia. Sebab itu dia tak sama dengan pressure cooker yang kita letak atas dapur ke kan. Manual lain. Ada lain. Jadi kalau kita nak buka, memang kita kena release, kita ambil sudip kan, kita tolak dia. Dia akan naik ke atas lah. Dia keluar lah ya. Dia keluar lah. Kita ambil sudip, kita tolakkan dia ke sini. Ke steam. Jadi dia punya wap dekat dalam tu keluar lah. Tapi bila kita buat macam tu, dia akan memancut-mancut tau. Jadi you ambil tuala bersih, letak dekat atas dia, tolak. Jadi dia tak adalah memancut-mancut. Macam tu. Okay. Kalau kita guna, kalau kita masak sup kan, mesti kita nak makan terus kan. Yang itu memang kita kena buka lah. Sampai dia habis. Sampai dia habis. Sebab sup dia menggelegak lagi dekat. Wap dia habis, baru boleh buka. Kalau tidak, dia mata kunci. Yes. Masih pun sama lah dia. Semua. Tengah lagi, kalau you tak makan terus macam nasi kan, you boleh biarkan aja. Nanti dia keluar perlahan. Tak payahlah you keluarkan. Tak payahlah. Biarlah dia dekat dalam tu, dia mesu sikit. Kecuali dah lapar sangat lah. Kecuali memang masa tu dah memang menunggu. Kita dah lewat balik, lapar kan, tak sabar. Kan?
Cuma lepas kalau tu, pengalaman Kak Yang, Kak Yang buat tulang kan, ha, tulang kalau 30 minit tu dia empuk gila sangat, tak sedap. Ya. Ha, Kak Yang buat 20 minit je. Tapi tengok tulang Kak Yang. Ada tulang, tulang rusuk, tulang rusuk. Dia ada bagi benda tulang. Ada tulang dia lihat lagi 30 minit tu. It depends lah, kena try error. Bila kita dah ni, mungkin sebab daging tulang fresh pun. Yes, kan kalau fresh dia lembut. Satu lagi tengoklah kalau kita suka tumis darat ke. Ataupun kalau kita kemudian nak tambah air kan, maksudnya kita nak sup dia tu banyak kuah kan. Kita masak tulang tu biar air dia biar separuh dulu. Jangan terlalu tinggi air dia. Nanti bila dia dah masak, buka, tambah je air, tambah garam, pergi dekat stir fry ni. Buka lah sambil tu kan. Buka lah. Pergi kat stir fry. Maksudnya sampai kuah tu mendidih semula, boleh off. Dia senang je bang. Stir fry je tak tutup ya. Dia kalau Kak Yang guna santan freezer tu, kalau kita biasa kita akan cairkan dulu kan, dia tak ada. Aku letak semalam tu. Memang dia akan cair dekat dalam ni. Kalau tidak kita kan lepas terkoyak-koyak tu kan, tak ada letak tu. Saya suka lagi satu, bila kita keluarkan barang daripada frozen kan, buat lebih-lebih kan kau, buat rendang ke apa-apa, kita frozen kan. Saya memang biasa macam tu. Saya kalau buat rendang sekali, buat sampai 3 bekas, saya frozen, nanti selang lah, selang 2 minggu lagi kita rasa nak makan, buat keluar kan. Tapi dia terus masuk kan? Masuk juga dalam ni. Saya masuk dalam ni, tapi saya letak air sikit supaya bawah tak payah nak defrost apa kan, tak ada melekat kan. Itu pakai apa, stir fry terus lah? Tak, saya tutup, saya pakai high pressure. Sama ada saya pakai rice ke meat ke, dia high pressure. Oh, dia high pressure yang kalau macam soup, rice, yang semua-semua tu memang high pressure. High pressure, kecuali yang steam ni, dia tulis steam dengan cake. Yang lain semua high pressure. Ya, yang lain semua high pressure. Dan budak suka makan bubur tak? Bubur suka. Bubur nasi, bubur daging kan? Mince meat tu kan? Sangat senang sih, Mak. Masuk dalam ni beras, letak air, letak barang Holland sebiji, letak siap ayam ke apa ke, letak yang paste yang Azhar bagi akak tu pun sedap kak. Itu memang sedap letak dalam bubur. Letak ni, you buat ni porridge ni, tengok ya, berapa minit je? 20 minit siap. Tak payah kita nak terkacau. Lagi senang nak kat puasa tu buat. Ya Allah, betul kak. Kan? Ini memang sangat berguna masa puasa. So 20 minit dia masak, 10 minit berakhir keluar asap. Saya pernah terlupa masak nasi tau. Malam tengok-tengok nak bangun pukul 5 tu lah kan, dah pukul berapa kan. Oh, sempat lagi masak nasi, insyaAllah. Tapi dia tak adalah kita nak tunggu sampai kering. Maksudnya dia dah masak, betul. Terus bukakan asap, pada lembut-lembut dah nasi ni. Tak kisah lah, jadi dapat makan kan. Kak Yang kenal dia tu macam tu lah. So senang. Nak masak kek pun senang. Lagi apa? Jadi saya kan suka kalau yang benda frozen tu, kalau letak dekat dalam microwave, saya tak suka dia kering. Microwave kering ni. Kalau masuk dekat dalam ni, dia ni lah. Lembab lagi ya. Nak bakar ayam dalam ni pun boleh sih, Mak. Adalah masuk dah. Oh, tak perik tak sampai lagi. Tapi dah masuk grup macam-macam. Dekat Facebook tu. Semangat. Masak ni untuk masak nak besar. Kalau ayam macam mana nak panggang ayam? Kalau nak panggang ayam, akak masak sih, akak letak sih dekat dalam ni, akak guna dulu meat. Buat meat ni. Lepas tu dalam 10 minit tak silap saya. 10-15 minit. Lepas tu kita bukakan dia punya tutup. Lepas tu kita gunakan stir fry pula. Sebab ayam ni walaupun kita tak ada letak air ke minyak, dia keluar air. Yes, dia keluar air. Nanti you akan tengok macam ada kuah dalam ni, macam ada sup. Padahal kita tak letak air pun. Banyak tau kuah dia. Air dia tu. Dia keluar daripada ayam. Air dan minyak. Jadi kalau kita nak buat sup tu tak apalah, kalau kita nak yang jenis berkuah. Kalau kita nak betul-betul kering, kita kena keluarkan stir fry. Kita kena gunakan stir fry ni lah. Sehingga dia keding lah kan. Tapi macam anak saya, dia suka basah-basah sikit. Jadi saya kering kan, tak adalah betul-betul kering. Dia masih ada lagi kuah tapi dia jadi pekat. Dia nak suka. Tapi healthy lah. Kita tak ada nak tumis-tumis. Betul. Kalau buat singgang tulang pun tak tumis. Saya buat sup ayam saya tak tumis. Sebab ayam tu sendiri dah berminyak dah. Cuma betul bagi dia bagi apa rempah-rempah cili bo tu keringkan. Singkan tulang merah tu kan. Keringkan dia bagi awak kering tu baru masuk bubur apa tulang tu, gaul-gaul sikit kan tu, pasal letaklah semua bahan-bahan air apa tu, tutup. Dah.
Saya tak pernah buat singgang. Tak pandai. Singgang lah pandangmu dah campak-campak je. Dia macam kau pindang eh? Bukan? Haa, lebih kurang lah. Okay, pindang. Tapi pindang ni dia tak, dia letak kunyit. Kunyit. Ni tak ada. Tak letak. Nak dalam kunyit tak? Sebab kunyit saya ada dua kunyit. Besar-besar. Banyak lah boleh. Kalau nak buat rendang lah. Haa. Dia dekat raya esok lah. Dia kalau gula lemak sedap tau. Gula lemak nak letak. Memang sedap. Saya masak lemak. Saya letak kunyit. Sebab tak ada, tak ada lah. Apa masak je. Alah kalau buat apa masak lemak apa gulai lemak apa udang gulai lemak telur ke budak-budak kan suka telur kan. Rebus telur tu tak oi sedap. Dia bau dia lain, dia aroma dia. Dia. Lepas tu guna kunyit hidup. Haah, kunyit hidup. Tambah dia pun sedap. Belajar masak pun. tapi benda ni buat kita senang. Rajin lah sikit. Semangat lah Kalau malas sikit. Nak masak nasi impit ke apa ke kan? Senang lah Syimah ni. You nak... Nasi impit hari berapa lama? 30 minit je saya buat. 30 bag tu, 30 minit. Bagi besar ni. Kembang betul kita punya nasi impit. Masak lah. Lagi satu kita lepas 30 minit tu kita dah keluarkan. Rasa-rasa dalam 5 minit, 10 minit tu dia dah cepat dah kering. Kita dah boleh popong dah. Nanti yang masak-masak. Masak dah ke? Nanti. Dah masak dah? Dah rumah. Kakak masak. Okey lah. Ingat balik nak guna terus. Nak buat nasi biryani ke apa kan? 5 minit je ni. Oh ya? Ha. Kak yang dah beli dah perincahnya nasi biryani. Tengah nak buat je. Yang dalam kotak tu? Yang dalam kotak tu eh? Tak. Beli yang apa jenama apa tak dalam plastik je. Bag macam boleh lah. Senang. Saya masa mula dulu kan. Ada mula ni kan. Nak masak sangat lah. Nasi Arab lah. Nasi biryani lah. Saya beli yang dalam kotak yang siap memang khas. Oh. Ada tu? Tak pernah tengok. Yang tu saya balik Melaka. Ada. Yang Al-Baik. Yang tu kelima juga. Ada jual online. Dia kalau ke kedai Arab ada jual. Dia dah siap. Itu masuk je. Nasi Arab. Nasi Arab, dia ada kapsyah lah ada. Saya kebetulan pula, owner dia tu memang duduk kat Melaka, kilang dekat Melaka. So beli terus. Jadi saya balik tu, saya minta lah terus. Tapi online pun ada jual. Sayang, sikat lah rambut. Ni sebaya. Dia kalau kita nak cancel balik, contohnya kita nak balik kepada factory punya setting tu. Yang mana? Semua-semua lah. Katalah kan kita dah kan guna macam-macam kan. Oh, dia simpan memori terkini kak. Dia tak boleh reset. Tapi actually, memori yang factory yang buat tu sebenarnya lebih kurang aja yang kita guna. Macam contoh nasi kan. Masa you buka nanti dia dah automatic 7 minit. Tapi saya memang biasa masak 5 minit je. Kita try and error lah. Tapi 5 minit tu insyaAllah masak. Memang masak. Basmati. Tak payah rendang. Beras tak payah rendang. Yeah. Tak payah. Tak. You nak masak bubur kacang, bubur kacang tak payah rendam. Terus je masuk santan terus apa je. Semua. You dah basuh kacang. Saya memang suka bubur kacang je. Bubur kacang tu, nak buat bubur kacang. Kacang tu you basuh bersih, toastkan dia. Masuk dalam ni, you pakai stir fry ni. Kan, stir fry ni, you goreng tanpa minyak. Letak siap-siap daun pandan. Sampai air dia kering, nampak macam dah naik bau sikit. Lepas tu you tambah air biasa. Air biasa, jangan letak gula santan semua, jangan letak. Melebihi paras kacang. Agak-agak dalam Satu setengah jam kita pinjam ini kan. Okey. Lepas tu kita tutup, kita gunakan fungsi rice. Sebab rice ni gunanya high pressure lah. Kita buat dalam masa 12 minit. Ni kalau banyak. Kalau 12 minit tu insya-Allah memang kembang dah kita punya kacang. Dah boleh makan ni. Belum lagi. Tak masuk lagi santan. Bila lepas tu kita buka, kita gunakan fungsi stir fry pula. Gunakan fungsi stir fry, apa-apa semua kalau kita nak pindah fungsi kita tekan cancel. Cancel. So kita masukkan santan, gula, garam sikit ke apa yang kita nak masuk, nak tambah lagi air dia ke apa ke, kita tekan stir fry, kita bagi dia sampai mendidih. Dia mendidih siap lah macam kita. Mungkin dalam nak didih kan tu dalam 2 minit ke 3 minit lagi. Kacau tu dah masak. Macam nak masuk tu? Kat lampu. Ya ni bayar. Yang ni dah jam 5. Jam 5. Jam 4. Jam 4 So yang tu nak buat bumbu kacang. Kalau nak buat pulut pun tak payah rendang. Macam mana pulut? Senang kak. Kita dah basuh pulut tu. Kita letak dekat dalam ni. Tapi air, dia tengok tau. Kalau kita air tak boleh banyak pulut kan? Dia nanti dia lembik. Macam lebih kurang. Air dia lebih kurang. Air dia betul-betul atas paras. Yes. Sama paras dengan pulut tu. Beras pulut. Beras pulut.
air dia. Jangan lebih-lebih. Lepas tu buat berapa minit tau? 2 minit je. Dah masak? 2 minit kalau sikit. Okey, buat 2 minit. Tak silap saya 2 minit. 2 minit ke dah lama tak buat pulut? 2 minit ke 5 minit? Saya rasa 2 minit. 2 minit tu steam. Sorry, 5 minit. Kita tapi buat 5 minit. Rice lah. Rice, kita buat 5 minit. Lepas 5 minit, kita terus buka. Jangan tunggu dia. Jangan tunggu dia macam kita masak nasi. Kita terus buka. Lepas tu baru kita masukkan santan pekat. Santan pekat tu kita dah siap letak garam. Kita gaulkan dekat dalam ni santan pekat tu. Lepas tu kita tutup balik. Kita buat steam 2 minit. Steam eh? Steam. Siaplah kita punya pulut. InsyaAllah tak melekat. Saya buat tak ada berkerak ke apa pun. Tak payah rendam pun pulut dia. Try lah Kak Yang kan. Kena try. Kak Yang pun buat eksperimen juga. Saya mula-mula satu, buat satu pulut tak jadi. Bukan tak jadi apa, dia masak tapi dia lembik. Dia lebih air. Dia lebih air. Jadi pulut tak boleh. Kalau kita tak nak biasa ni pun, dia tak boleh lebih air. Tak boleh lebih air kan Kak? Dia betul-betul sama paras. Sebab tu orang suka kukus. Kukus kan selamat. Selamat. Kukus selamat. Tapi leceh. Lambat. Saya ada juga steamer tapi lambatlah. Nak guna dosa nak cepat. Baik belilah. Itu lagi cepat ke Kak? Nantilah khatam Quran ni kita buat pulut kuning kan. Yang ni kan kalau kita tak, buat Syima buat pulut, Kak Yang buat dia punya apa ni kuah. Pulut dia berjabar tu panggil. Ah, bagi orang muda lah macam mana. Sudahnya kan pakai apa ni? Pakai apa biasa. tak sanggup dah ngaku. Tapi ni kalau kita dah biasa guna ke Syima, memang kita dah tolak tepi dah dapur biasa. Sebab kita tahu dia cepat dan jadi. Sebab dia tak berpeluh lagi. Dia jarang-jarang sangat tak jadi. Kalau kita dah tahu dah set minit dah biasa kita buat, insyaAllah jadi je. Mula-mula je lah aku. Mula-mula sebab kita tak tahu nak guna mana, yang mana. Macam kek kan saya buat, dia dah masak tau. Tapi masa tu sebab kek carrot ni kan saya suka letak cream cheese atas dia. Bila dah malam kan saya kata alamak mana pula lah nak buat cream cheese ni sepagi selalu kan. Jadi malas nak keluarkan daripada sini. Kering lah. Biar je lah. Nanti besok pagi lepas tu nak buat kan. Besok pagi tu saya bangun kering kek saya. Yelah sebab kek tu depan walaupun dah, walaupun dah off. Walaupun dah off sebab dia punya dalam ni masih panas. Itu yang bagusnya Noza ni. Kalau kita masak nasi ke sup ke kan daripada pagi tu dah tutup, tu jimat. Jadi dia sampai tengah hari sampai petang tu masih warm lagi. Kak Yang buat apa gula darat tu? Kak Yang tak off pun kan biar esok tu tak payah nak panaskan, dah panas. Ya Kak, dia masih suam-suam. Even ni pun cuma Syima pegang. Walaupun saya pegang sekejap-sekejap panas. Walaupun saya sekejap-sekejap je sangat cepat. Itu sebab dia jimat. Jimat masa, jimat tenaga. Dia kalau tumis pun sekejap. Letrik tak kuat dah? Tak. Yelah kita masak, kalau kita pakai piuk nasi biasa, berapa minit? 20 minit? Tak? 20 minit tu kan? Atas dapur lah. Tak, piuk nasi kita kuka biasa. Ada lah. Kan 20 minit tak silap pasal. 15 ke 20 minit lah. Yang ini 5 minit. Kan? Jadi, lepas tu kalau kita nak keep warm pun kita tutup, dah off, dia keep warm lama. Macam kita punya piuk nasi yang ini, keep warm dia kalau kita tutup. Habis lah. Tak ada lah sekejap. Dah tak lama dah, sekejap je. Ini alangkah kita pakai tak sampai berapa minit ni pun dah panas. Dia cepat. Lagi apa lagi kita nak masak? Pasal online. Azah, ni no channel ni Azah. Ni okey tak ni? Takkan ni. Nanti kan banyak sangat kan payah juga. Payah. Nanti kita share Dalam puasa-puasa ni payah nak masuk. Senanglah Syima ni kalau you nak macam nak masak ayam ke apa, nak cepat nak masak kari ke apa kan. Saya kari tak tumis. Saya beli yang Amway punya tu yang Ida Mansuri tu kan Kak. Kak kalau Google Kak ada. Murah je, RM20 je. Masuk ayam, masuk Ida Mansuri. Sini Amway kat mana? Kita Amway kat sini dekat PJ. Dia satu negeri satu je. Beli dengan Azah kan lah. Ataupun online je. Masuk je lah ahli RM30 tau. Betul lah kat Azahnya. Macam Syima masuk ahli. Nah, RM30 je. Nanti dulu. Tunggu guna yang ni dulu. Kalau macam okey. Tak sebab apa. Kalau yang RM30 ni jadi ahli kan. Sepanjang PKP ni je. Sampai bulan ni je. Sebelum selama ni dia punya ahli dia RM90. Itu last time ke tidak? Bukan last time. Itu memang kita kena renew. Setahun ke apa? Setiap tahun. Tapi bila masuk tahun kedua, kita dapat insurance coverage percuma RM10,000 daripada company. Kalau nak renew berapa? RM30 je. RM30.
Sekarang Sima mungkin tak banyak produk yang Sima tahu, tapi sebenarnya Amway terlalu banyak produk. Ya. Ha, yang sangat senang. Hmm. Yang memang ni. Kalau you nak jadi ahli, saya bagi satu tinggi kecewa. Kan kan. Ha, sebab murah tau, RM30. Serius. Saya masuk Amway 2015. Masa saya masuk tu RM95.